Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi daripada aku Shadow Angles. Okey, aku inari aku makan log habis. Aku tak sihat. Memang dah seminggu lah aku tak sihat. Alhamdulillah berkat doa sibuk-sibuk korang. Aku kali ni aku nak share dengan korang brother tukar cermin kereta depan mata korang 100% servis tip top full credit. Okey. Aku dah dua kali guna perkhidmatan dia. Daripada kereta lama aku, lepas tu kereta baru, dah dua kali tukar. Okay, korang tengok abang ni. Nama dia Abang Yoke. Okay, apa-apa korang boleh tengok dalam full. Korang kena tengok semualah. Nanti aku akan masukkan dalam telefon dia. Okay, terbaik padu. Okay, yang ni video aku crop bukan kereta aku lah. Kereta customer dia lah, klien dia. Okay, korang tengok. Memang terbaik. Kerana menonton aku punya channel. Kalau korang ada part-part yang emergency untuk cermin kereta ke apa ke, klaim ke, korang boleh calling-calling Abang Yoke. Okay, terima kasih guys kerana support aku. Okay, jumpa lagi dalam trik-trik akan datang. Okay, Assalamualaikum daripada aku Shadow Angles. Bye.